Berita menarik kita yang pertama adalah tentang Avengers 5 recasting. Pelakon Jonathan Majors telah dipecat oleh pihak Marvel Studios selepas Majors kalah di mahkamah dan disabitkan dengan kesalahan mendera teman wanitanya. Jadi filem Avengers The Kang Dynasty kini dilaporkan berubah menjadi Avengers 5 dan bakal ditulis oleh Michael Waldron, penulis filem Avengers 6 Wars. Jadi netizen terpaling palatar di Twitter, Daniel Apakah juga mencelah bahawa pihak Marvel Studios bakal menggantikan Jonathan Majors dengan pelakon Coleman Domingo daripada siri The Walking Dead serta Euphoria untuk mengambil alih watak ikonik Kang the Conqueror. So, aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Duan. Apakah reaksi anda tentang Jonathan Majors dipecat oleh Marvel Studios sejurus selepas dia kalah di mahkamah? Reaction aku nak kata terkejut tak juga, sebab kita dah tahu Disney ni memang konon-kononnya very strict lah kan. Kalau ada hal dekat luar je terus directly pecat apa semua, kalau tak bagi muka lah. Badan cuma aku terkejut dia kalah kes je, sebab mula-mula tengok macam dia boleh menang. Badan ada bukti-bukti yang menunjukkan CCTV yang dia kena pukul dengan girlfriend apa semua, tapi maybe girlfriend ada bukti yang lain. So in the end dia kalah dan dia kena pecat. Agak kesian jugalah, kesian juga sebab dia macam baru nak naik. Nama dia baru nak naik, baru nak membina nama. Sebab Hollywood ni ada trend, kalau Hollywood ni kan macam Illuminati juga kan. Kalau dia nak naikkan satu orang tu, memang dia naikkan kakaunya, bagi job apalah, lepas tu krik lah apalah. So sekali selambat, so dia baru nak naik dekat Hollywood, sekali tiba-tiba dia dijatuhkan oleh girlfriend dia ataupun ex-girlfriend dia lah. Lepas tu dia ada buat macam interview dengan ABC ke mana lah, apa impact dia lepas ni kan. Tapi selalunya geng-geng yang kena cancel dengan Hollywood ni memang terus tak ada job lah. Kalau diorang nak naik tu, diorang kena platform lain, macam aku tak tahu nak cakap, maybe YouTube ke apa ke, dengan influencer, which is susah untuk diorang, sebab diorang lebih best pelakon. So tak terkejut sangat lah Disney buat tindakan tu, sebab sebelum ni pun Disney dah pernah cancel James Gunn, pernah cancel. Disney sebenarnya suka hati dia nak cancel siapa dia nak, ataupun dia nak ganti siapa. Cuma bila aku rasa bagus juga Disney ambil keputusan ganti daripada matikan watak tu lah. Tapi tak tahu lah ni dah confirm ke belum, aku tak sure lah kan. Tapi hopefully dia betul-betul ganti lah, sebab tak make sense lah kau semata-mata kau pecat, kau nak matikan watak tu sekali. Better kau recast, sebab kau biasa recast orang yang masih hidup, orang yang dah mati kau recast. So benda ni normal lah dekat dalam bisnes. Cuma persoalan dia, siapakah mamat ini kan, sebab dia macam tak dikenali lagi. Badan Jonathan Majors pun sebelum Kang pun orang tak kenal dia. So memang dia nama dia naik dengan Kang juga dan Kri. So hopefully dia ni diberi peluang dan buat dengan apa orang kata, bila kau ada peluang ni, opportunity ni, kau kena buat betul-betul lah, jangan lepaskan. Dan kau jangan buat hal kat luar lah. Cuma dia ni dia memang pernah berlakon kat Walking Dead semua. Cuma dia kena buktikan dekat fan yang dia capable untuk pegang tanggungjawab yang besar kan? Sebab dia akan bandingkan dengan Jonathan Majors. Lepas tu macam-macam lah, akan bandingkan, akan orang akan tengok macam mana. So tanggungjawab dia sangat besar lah, dia sangat berat dan beban dia agak besar. So aku tak tahu kalau maybe dia nak confirm recast mamat ni ke, ataupun dia akan pilih orang lain, aku tak sure. Tapi kau personally aku tak kisah, kau panggil lah siapa pun, aku tak kisah. Jadi ada orang yang ganti, which is recast. Kau nak panggil apa Mak Saleh pun aku panggil lah, aku dah tak kisah. Nak recast watak tu jadi Cina ke, jadi putih ke, India ke, aku tak kisah. Tapi kau nak ambil black juga, dipersilakan lah. Cuma kau nak ambil siapa pun aku tak kisah, Jumbo Yega ke, Dini ke,
Janji ada je. Dah sampai tahap macam tak kau lah. Cuma kena buat tu betul lah. Kalau dia berlakon bagus, okey lah. Kalau tak, kita best je lah macam biasa kan. Okay. Nice. Alright, seterusnya kepada Munif. Apakah pendapat kau tentang ura-ura oleh terpaling palatau Daniel RPK bahawa Kang bakal di-recast kepada pelakon Coleman Domingo daripada The Walking Dead dan juga siri Euphoria? Ataupun adakah kau nak yang macam fan casting yang nak John Boyega ke Denzel Washington ke untuk jadi recasted as Kang the Conqueror? Silakan. Well, the good news is that ada ura-ura sebab dia nak recast Kang lah. So itu pun aku dah happy lah. Macam Duan cakap, janganlah kita nak pretend dia tak ada. Sebab itulah problem dengan phase 4 and 5 ni. Kau panggil multiverse saga, tapi Kang tak ada. So benda tu yang membuatkan phase 4 especially sangat teruk lah. Tapi kalau the direction lepas tu is okay, cantas Kang, then that's a stupid decision. Sebab you actually need more of him. It's bad because there's less of him. So untuk selamatkan balik, kau kena ada more of him dalam IP, dalam story-story yang lain, and wrap it up with the epic conclusion of the Kang Dynasty lah, kan? So yeah, first things first, hopefully dengan ura-ura cakap saya casting ni, it means that Marvel memang nak continue with the character Kang the Conqueror. Tapi on ni lah Mr. Domingo ni, aku honestly I guess apart from Walking Dead lah, tak pernah tengok dia dalam anything. And what I mean by that is that semua movie dia aku tak interested nak tengok. So aku rasa macam Candyman tu cerita seram kan, so memang bye-bye lah, memang tak tengok lah. Lepas tu cerita-cerita Euphoria, cerita-cerita apa The Color Purple, cerita-cerita drama-drama ni, so that really doesn't interest me at all lah. So memang aku tak nak tengok cerita dia ni. So aku tak tahu nak kata does he have that charisma ke, that swag ke untuk bawa the character Kang kan. Sebab itulah actually Jonathan Majors dah tinggalkan kita dengan dua tahi sebenarnya. Number one, of course tak pasal-pasal kena recast. Yang tu dah satu masalah dah. Number dua, before dia dah berambus, he did damn good job. So kau ada big shoes to fill. Not only dia dah tak ada, tapi dia dah, with the few times we saw him, tapi lebih-lebih lagi lah Loki kan. Orang dah macam, that is a definitive Kang punya live action performance. So bila kita nak gantikan dengan Mamat Domingo ni, aku risau sebab they definitely, again, apart from Walking Dead, tak ada experience sangat dalam comic book movies. Entahlah. Again, aku happy kalau dia nak recast, but I'm not too sure about this guy. And aku pun rasa he doesn't really have the look. Dia sama African American lah, but that's not enough. Sebab Jonathan Majors is a certain build kan. Ni nampak macam merenjong. Lepas tu dia pun dah umur dah 54 apa semua kan. So Jonathan Majors brought that energy tau. Sebab dia fit, buff, muda, charismatic kan. So that's the Kang punya performance. So macam he just wanna replace with some black guy, that's not enough. Sebab tu bagi aku, kalau since you tanya pendapat aku lah, my first choice will always be Yahya Abdul Matin. Sebab he has a closer macam look to Jonathan Majors. Dia pun relatively young, dengan pun agak buff juga. And then kau cakap saya experience pun, he played a starring role in a $1 billion superhero movie, which is the first Aquaman. And even though the second Aquaman tu sucked, kan? Okay, the second Aquaman sucked. Why? Part of it was because dia kena sideline. Sebab kau didn't let him shine. That was among the factors kenapa Aquaman tu sucked. So when you let him do his thing, even macam as a secondary villain pun, he stole the show. And Aquaman make $1 billion, so first movie kan. So aku tak tahulah, kalau kau nak go with someone yang build lebih kurang macam Jonathan Majors,
ada that experience in a highly successful comic book movies and confirm ada that that poyo, that swagger yang a comic book villain needs to have for sure, it should be going with him. Lagipun the DCU pun dah tamat kan. Itulah macam actually I don't like this and I actually hope this project dia kena cancel sebab kau nampak in typical Marvel fashion tu ruin two birds with one stone. Sebab satu, kau dah race ban Wonder Man and kau letakkan the perfect character untuk ganti Kang in this TV show yang kau just nak buat orang sakit hati, pergi race ban. Also one of the long-serving Avengers jugalah. For comic book fans macam semua kenal Wonder Man kan. So it's just a lose-lose situation and we know macam who gives a shit about a Wonder Man with TV series tau. No one's gonna watch that. Padahal ni kau punya Kang tau. Your movie punya productions ni that needs to take priority for the best casting. So tak tahulah, tapi tahulah Marvel lately ni macam mana perangai dia. So hopefully kalau dia recast si Abang Domingo ni, Abang Doflamingo ni, hopefully dia boleh perform lah. Tapi macam aku just rasa there's a better candidate. But again, having said that, kalau betul korang recast, then at least on that part aku happy. Dengan itu aku rasa berakhirlah segmen pertama kita. Kita akan ke berita menarik kita yang kedua. By the way, kalau korang ada apa-apa soalan, kita akan answer at the end of berita menarik kita yang ketiga. So nantikan jawapan. Manakala mereka yang menonton melalui IG live, soalan-soalan korang tak masuk ke dalam StreamYard, tapi aku akan cuba jawab dekat IG live. So malam ni aku tak cukup tangan sikit. So kalau nampak macam aku tak fokus, sorry guys. Aku tengah menonton ataupun managing dua live at the same time. Alright guys, so dengan itu kita akan ke berita menarik kita yang kedua. Alright, so berita menarik kita yang kedua adalah kontroversi Star Wars 10. Jadi franchise Star Wars ataupun memulakan tahun baru terbaru bila pengarah Charmin Obaid Chinoy yang sepatutnya pengarah Star Wars 10, filem tentang Rey Skywalker 15 tahun selepas Star Wars 9, dia mengumumkan bahawa sudah sampai masanya untuk pengarah wanita menghasilkan filem Star Wars memandangkan kini sudah tahun 2024. Jadi aku rasa pemenang Oscars bagi kategori dokumentari ni, dia buat dokumentari tentang acid attack yang berleluasa di Pakistan oleh Pakistani man. Dia dah lupa bahawa sejak tahun 1977 lagi franchise Star Wars telah mempunyai sentuhan feminin di sebalik tabir produksi kerana aku rasa isteri George Lucas pada tahun 70-an dulu, Marsha Lucas, she was very instrumental dalam ensuring bahawa Star Wars Episode 4 daripada segi dia punya flow penceritaan dia menjadi, it was because of Marsha Lucas. Kemudian kita ada pengarah Deborah Chow yang telah menjayakan filem Obi-Wan Kenobi yang kemudian ditukar menjadi siri 6 episod selepas kegagalan solo A Star Wars Story. And then we also had pengarah Victoria Mahoney yang telah menjadi second unit director bagi filem Star Wars Episode 9 bekerjasama dengan J.J. Abrams. So untuk segmen ni aku ada dua soalan. Soalan pertama adalah untuk Duan. Apakah reaksi anda tentang komen oleh pengarah Miss Marvel episode 4 and 5 ni yang babak-babak sucks dekat Pakistan tu, bakal direct Rey Skywalker dalam Star Wars episode 10. So dah lah, those were part Miss Marvel yang tak best, yang masa dia bukan dekat New Jersey tapi dia pergi Pakistan, sekarang dia nak direct Rey Skywalker pula. Apa pendapat kau? Silakan. Elok lah dia jahanam ke Star Wars sekali. Aku dah agak lah komen Duan. Elok lah dia direct. Seolah-olah macam dia terpaling woman empowerment, dia the first woman yang akan menggerakkan Star Wars selama ni. Kononnya Star Wars berapa episod? 9 episod filem ni.
tak ada satu pun pelibatan perempuan seolah macam tu lah. Dia lah macam the first yang nak buat benda ni sebenarnya bodoh ni saja dia nak halatkan diri dia kan. Kalau dia betul-betul kaji Star Wars kan, kalau betul dia kaji macam ini kata ada involvement belakang tabik apa nama orang perempuan apa semua ramai je, tapi sebab dia rasa she full of herself, so dia rasa dia kena cakap benda ni supaya highlight dekat dia. So orang kata ini bagus ada dia penggerak, so dia orang perempuan pertama yang akan shape Star Wars. Dia lupa ke Catherine Kennedy, the first woman yang hancurkan Star Wars. So macam dia bukan kalau dia nak hancurkan Star Wars pun dia bukan yang first, dia akan jadi the second woman hancurkan Star Wars. So tapi dia perasan dia the first yang kalau nak buat movement, kalau dia hancurkan pun dia pun bukan orang first yang hancurkan Star Wars, dia jadi orang second juga. So dia actually boleh dikatakan nobody, tapi dia nak orang pandang dia nak spotlight lah, nak beritahu orang dia somebody apa semua. So itulah cakap elok lah. Dah lah Ray punya cerita tu dah okey sebenarnya. Episod 8, 8 tu okey lah. 7 mula tu macam okey lah, macam dalam direction. Dia punya ending tu aku macam aku dah tepuk dahi aku macam ni pula ending dia. Aku rasa kalau dia nak sambung lagi Blasphemy ni, aku rasa elok lah dengan director ni, dia hancur ke lirik tu. Budak Ray tu aku rasa tak ada job lah. Dia mengharapkan Star Wars ni job dia, tak ada job lain lah. Pun ada rupa ke apa ke, dia beli action ke, so memang dia melekat dengan Star Wars je lah. So elok lah dua-dua terungkup sekali. So aku tak ada nak komen apa-apa lah, cuma tanya lah aku, hopefully Wan kalau Wan ada dekat mana-mana tengok benda ni, hopefully you enjoy lah the roller coaster of Star Wars. Dan okay. Kesian Wan. Tiba-tiba kau ketik dia kan. Alright, soalan kedua untuk segmen ni adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang Syamin Obaid Chinoy conveniently forgetting bakti yang telah diberikan oleh other women and other women of colour balik tabir franchise Star Wars? Dia tu lah yang aku boleh kata kadang yang terlebih empowerment dan terpaling empowerment ni, kadang-kadang dia orang yang duk toxic terhadap sesama diri sendiri. You can try to put the blame on the guys, tapi bila kau terpaling sangat, sebenarnya kau tengah buat towards your own kind now by being this way kan. So macam Star Wars ni has been around since the 70s kan, and kau nak kata langsung tak ada women yang involved and shape this whole IP. I mean, like, how ignorant you must be to say such a thing and discredit decades of macam female involvement in Star Wars. And you know, kau cakap say the stuff behind the scenes, but what about the actors? The actors make the role, the actors make the iconic characters. So pelakon-pelakon tu pun penting, and we know in Star Wars banyak gila watak-watak yang you know, even from the novels and what you see in the live action and TV series where females are front and center, important and powerful and scary pun ada, and displaying macam leadership punya qualities kan. So tak tahu macam kalau kau tengok, okay, for example Rogue One lah, which orang semua duk kata is the best new Star Wars punya movie lah outside of the original trilogy kan. It's led by Jyn Erso, a woman kan. So even lah tu kau tengok in you know, pasal Princess Leia tak payah cakap lah, memang aja iconic. Lepas tu, and the guys behind Star Wars allowed, kalau kononnya patriarchal sangat kan, the Padawan of one of the most badass characters, Anakin Skywalker, is a woman, Ahsoka. And popular pula tu, disukai ramai semua kan. Lepas tu, even in other media, kalau cakap games kan, macam the very popular Star Wars Battlefront tu kan, video game tu, dia punya story mode tu dia cerita pasal how an imperial female punya soldier ni, dia eventually kau follow story dia sampai dia join dengan the rebels, kau ikut cerita dia. So the playable character is a female character in the story, and orang pun pakai, orang pun enjoy, tak ada masalah kan. So
you know, even in the new trilogy pun kau ada Admiral Holdo tu dengan heroic moment dia. Lepas tu kau ada Sabine Wren dengan Hera Syndulla yang orang memang dah suka from the animated series semua kan. These are not AI computer generated characters tau. They were brought to life and made beloved by real female actors. So selain yang behind the scenes tu, kau pun disrespect what you see on screen pun, yang paling obvious that makes your statement tu wrong tau. And aku just boleh surmise yang this person probably tak pernah tengok pun Star Wars. Aku rasa that's the only explanation. Unless that or dia memang buta tau. Tapi tengok mata macam functioning okay je. So aku boleh assume dia memang tak pernah tengok Star Wars. Lepas tu Star Wars pun macam biasa, dia employment dia is based on whatever lah, nak tick the social punya checkbox tu. Oh ni Pakistani, Oscars, buat dokumentari pasal empowerment punya isu. Let's just ambil this moron no matter what. So time and time again Disney, through tak kisahlah through Marvel ke, through Star Wars, so keep on doing the same mistakes again. Kalau cakap women tak ada influence in Star Wars kan, the so supremely popular Mandalorian new series spearheaded by the much beloved Pedro Pascal, dengan mudahnya season 3 kau boleh supersede dia dengan Bo-Katan. So kau still nak cakap women tak oppress dalam the Star Wars punya IP kan. Gila kau dapat macam-macam pun. In fact, Rey, the character Rey ni dengan OP yang literally tanpa sebab, Mary Sue gila-gila babi. Lepas tu last kali, you know what? Kau suka sangat the Skywalkers and the Skywalker punya story kan? Aku ambil nama tu. So, macam ni punya bagi pun, macam ni punya pandering pun, kau still tak acknowledge. Kau still boleh kata, you know, that you guys barely have an influence in Star Wars. So I don't understand what you saying. So dari situ kita dah nampak and kita boleh tahu that this Rey movie will be a freaking disaster. Sebab okay, to be fair, dulu BuzzPop masa last year lah, kita memang pernah ada bincang juga pasal dia punya appointment as the director for this new Rey punya movie. And kalau korang tengok balik lah sesi perbincangan kita masa tu, before she open the mouth cakap benda stupid ni, masa tu aku siap bersangka baik benda ni. Aku bersangka baik. Kalau Nick ingat lagi, aku cakap okay, maybe they're gonna play to her strength tau. There's no reason movie tu tak boleh jadi best. Kita tahu dia power buat dokumentari, Oscar winner. So what if movie Rey ni such a 15 years into the future and dia nak tunjuk Rey nak build back the Jedi punya temple tu kan. So maybe dia macam, it's instead of a lawan, adalah lawan, tapi instead of all out action adventure, maybe dia more to macam dokumentari lah, tunjuk kisah Rey, macam mana dia rebuild balik the Jedi temple. Or the story started macam, oh after Rey, the zaman-zaman Jedi tu dah jadi glorious balik. All the budak-budak yang ada midi-chlorians lah, yang tiba-tiba boleh gerakkan penyapu, tiba-tiba dah ada kat temple tu. And the Jedi Order dah rebuild. And then, yang si director ni, dia punya documentary specialty dia kicks in. Dia tunjuk macam mana zaman kegemilangan dah kembali. Then dia document balik, cerita balik. Berapa tahun lepas, inilah perjalanan Rey untuk rebuild the Jedi Temple and the things that she went through, the people yang dia kena lawan, the doubters yang she had to face, the people she had to recruit on the way untuk bagi the Jedi Order tu kembali kan. Aku bersangka baik tau. Aku siap cakap maybe dia akan buat documentary style, play to her strengths, and movie tu akan jadi gempak. We might be surprised. Lepas tu dia dah cakap, bila dia cakap benda ni, okay, bukanlah aku cakap movie ni akan suck sebab aku retaliate as a lelaki lah terhadap dia punya comments kan. But it's more to, and aku rasa aku consistent pasal ni. Kau dengar aku cakap saya benda ni banyak kali. Benda tu best ke tak best, dia determine apa intention kau masa buat movie atau TV series tu. Aku selalu cakap, kalau it's creativity driven, confirm dia akan best. Kalau it's financial atau social checkbox punya reason, dia guarantee akan tak best. So the fact yang kau belum apa-apa, kau dah cakap macam ni,
Macam dah lah satu menunjukkan kau punya perangai terpaling empowerment tu satu. And secondly, a statement that's completely false pula tu. Yang 100% salah. Yang nampak sangat kau tak pernah tengok Star Wars. So, based on these factors, macam why should there be any confidence that this movie will be good? And knowing Disney punya track record lagi kan, it's just gonna be another like lump of shit in a long conga line of shit. Confirm. Aku memang there's no way cerita ni akan best. Sebab kau fikir pula pasal Daisy Ridley punya Rey ni pula. Kan aku kesian dia. She's not a bad actress. She's not a bad actor. Tapi because of how Rey tu macam dia pun tak finesse dia langsung into the story. Datang terus OP, datang buat ini. Kylo yang duk training directly under Sith Lord berapa tahun. First time jumpa 3 days ago dia, Rey duk lawan dengan batang pipe. Dia jumpa dia pergi lauk kan Kylo kan. So macam in the first place korang dah buat bagi susah orang nak suka Rey. Tapi it's been many years kan. Maybe you made a good movie. Orang boleh tengok balik to the Rey character tu fondly tau. Macam actually rindu juga Rey, dah lama tak tengok kan. So happy to see her back in a good movie apa semua kan. Dia macam buat macam ni. I think that's curtains for the Rey character among the fandom. This is it lah. This is the batu nisan tu. Aku rasa. And itulah macam don't really understand what's the even commercial advantage of coming up with statement like this. You know, it's not even polarizing, bro. It's alienating because most of the fan base are male. So bila kau cakap macam ni, and then kau nak direct a female character yang orang memang dah tak suka in the first place, so tak tahulah. It's just gonna be bad. Like all the other Star Wars and Marvel punya outings yang obviously did the thing because of social factors in mind, not creativity. And bila benda tu bomb, aku nak cakap siap-siap, don't blame the fan. Don't blame macam orang seksi ke benda apa semua kan. Because again, you need to check back your history and realize dalam Star Wars banyak gila female yang best, yang power, yang accepted and loved by the fan. Why Rey got rejected? Why your movie will bomb? Kau kena fikir sendiri, but you damn well better not blame sexism because it's not. Itulah aku agak sedih pasal franchise Star Wars ni memang dah bermasalah sejak The Rise of Skywalker. So they really need a win. And then this is your shining light. This is your hope. Kau bagi dekat Shamin Obaid Chinoy. Aku macam bagilah Filoni punya filem keluar dulu. Filoni harapan bangsa dan negara guys. Harapan satu galaksi. Barulah kau buat yang lain-lain. So itulah. Oh Nick. Before that, tadi ada orang komen kata maybe boleh kalau dia berguru dengan Filoni kan. Kau rasa dengan statement yang dia keluar tu dia nak berguru dengan Filoni? Tak. Filoni has a dong. Ya, Filoni dia macam has tak a nak dong. dengar. Macam tak makan saman bro. Makan saman. Sedih. Alright. So kita ada beberapa soalan yang kita akan jawab at the end of the next segment. Dengan itu berakhirlah berita menarik kita yang kedua dan kita akan ke berita menarik kita yang terakhir. Alright. So berita menarik kita yang terakhir malam ini adalah tentang Thunderbolts recasting pelakon telah menarik diri daripada produksi Thunderbolts dan Komik dengan siri filem-filem lain. Duan yang baru menangis adalah pelakon terbaik di Golden Globe dan Netflix. Akan satu lubang yang besar untuk filem Thunderbolts, memandangkan kerana dia sepatutnya menjayakan watak antagonis Sentry. Jadi untuk segmen ni pun aku ada dua soalan. Pertama untuk Duan, apakah reaksi anda tentang pelakon Steven Yeun menarik diri daripada menjadi Sentry di dalam filem Thunderbolts? Silakan.
Itu je rahsia aku. Akhirnya Suka kau Suka kau. Aku suka bukan sebab aku benci dia. Aku suka dia bila dia jadi invisible apa semua dia okey. Cuma dia tak kena lah kalau dia nak bawa sentry tu dengan blonde dengan dia pun Chinese. Dan kita pun tahu sentry bukanlah Chinese. So inilah masanya aku rasa dia tarik diri sebab aku rasa dia dapat pressure daripada fan. Macam fan macam kita buat live ni apa semua, tak tahu buat podcast ke buat dia tengok. Dia macam tengok dia ni, aku rasa dia pun takkan dapat elak lah benda ni. Ramai orang kecam dia ni, dia kata sebab dia dah build nama dia baik tau dengan Walking Dead. Lepas tu masa dia kat Walking Dead dia macam antara watak yang disayangi. Masa dia mati tu ramai orang sedih lah kan. So bila Invisible pula, so dia dah build nama dia elok. Tapi bila Sentry dia macam asal macam turun balik kan, orang tak suka aku jadi Sentry, kenapa kan? Patut orang make aku, tapi sebab orang bukan tak suka dia, orang tak suka Disney race band lagi sekali benda ni kan. So benda ni terpaling kat dia lah. So dia kata elok aku dah build aku punya career, dia elok sebabkan Sentry aku nak kena ni balik, better aku tarik diri Lepas tu dia pun bagi alasan yang bodoh lah kerana lama sangat, padahal aku rasa dia memang dapat pressure lah daripada kita ni. So BuzzPop dah percaya lah. So sebenarnya dia banyak, dia boleh pegang watak Marvel yang lain banyak lagi sebenarnya. Amanda Stu ke apa ke yang sesuai dengan dia pun pelakon yang bagus. Cuma Sentry tu tak kena lah. Aku rasa memang macam Nick buat overlay ni, Sentry ni kalau dia pegang oleh Homelander aku rasa lagi sesuai. Kalau Homelander ni jadi memang lagi gila dia dengan belagak. Aku yakin dia tak akan bawa watak Homelander itself. Faham tak? Dia tak akan bawa persona Homelander macam kita kan suka Homelander punya persona tu kan, psycho apa semua kan. Tapi aku percaya dia sebab pelakon yang bagus, dia boleh bawa di ada karakter yang sesuai dengan suitable dengan Sentry. Macam dalam komik, macam Sentry kan macam Superman sikit, tapi ada time dia tick, dia jadi gila, jadi void. Aku rasa dah kena dia macam tu. Dia tak akan bawa Homelander punya sebab dia pelakon yang bagus. Itu personally lah yang aku nampak lah. Kau bagi dia pun tak apa. Memang badan dia kurus tapi dia boleh pakai pad mah. Kat dalam Homelander pun dia pakai pad. Badan dia memang kurus, dia tak suka bulk. Aku rasa dia kalau pergi training dia boleh tapi dia macam dia seorang yang slim, dia tak suka jadi bulk. So lepas tu dia pakai suit suit muscle tu kat dalam The Boys. Tapi benda tu tak menghalang dia lah sebab orang menampak dia memang nampak kanan semua. So aku percaya sebab lagi bagus sebab apa? Bila dia jadi Sentry, badan dia tough, dia boleh pakai suit suit body tu kan, nampak bulk kan. Tapi sebenarnya badan dia kan kurus kan. Bila dia jadi Bob Reynolds tu balik, badan dia kurus. Boleh pakai badan dia yang asal. So benda tu saja dah win dah untuk dia. Kalau jadi void tu dari CGI. So aku rasa setakat ni yang boleh pegang watak tu, satu lagi nama dia dah besar, dia dah popular, dia ada followers. Kalau dia jadi Sentry, aku rasa orang memang akan lagi hook, orang akan lagi ramai follow, orang akan lagi setuju sebab dia dah ada fanbase lah. Aku boleh jamin dia ada fanbase. Kau bayangkan kau tarik fan-fan The Boys kau tahu tak? Daripada Thunderbolts ni, kalau pada Steven Yeun ni orang cakap sebab Steven Yeun pun dia ada fanbase kat Invisible, tapi dia tak kena kan. So kalau dia nak jadi macam memang tak kena lah. Dia watak innocent tu sesuai dengan Invisible, tapi watak yang macam nampak macam Superman light tu memang aku rasa yang Homelander ni sesuai. So kau boleh tarik fan The Boys pergi sini, so macam aku rasa dia antara yang layak sebab dah well known. Kau boleh cari orang baru juga pun still okay as long as dia blonde, dia Caucasian, dia blonde tu je. Tapi kalau tanya aku setuju dengan Nick punya oleh ni, dia yang paling sesuai setakat ni lah. Ada je lagi yang ramai lain, Henry Cavill ke apa, ramai boleh je. Cuma sekarang ni tengah top dia lah. Sebenarnya bukan dia tak top, dia pun tengah top yang Invisible, tapi muka dia tak kena, dia bukan race yang sama. Itu saja. Tak ada no personal thing apa semua, tak ada. Aku bukan racist bukan. Jadi kau tak follow the material, soft material. Disclaimer di situ.
Aku sebab dia tak follow source material, itu saja. Aku suka Steven Yeun dalam Invisible. Memang kena. Betul. Nama dah Bob Reynolds, Sentry ni. Lagi kulit putih, kau pergi tukar dengan Steven Yeun. Aku macam pahal lah. So, aku happy yang dia dah tarik diri. Dan aku hope kita akan recast dengan pelakon-pelakon kulit putih seperti source material. So, soalan kedua adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda sekiranya macam overlay ni kita tengok pelakon Anthony Starr, Homelander daripada The Boys, ataupun Henry Cavill, Superman DCU, ataupun Alan Ritchson daripada siri Reacher mengambil alih watak parody Superman di Marvel Comics, iaitu Sentry, untuk filem Thunderbolts nanti. Semua badan sasa-sasa. So silakan Munif. First kali, aduh Alan Ritchson, you should have been Hercules. Aku sampai bila akan menderita pasal casting bodoh. Sempat lagi dia selit. Sebab Nick dah sebut calon aku, calon nombor 1 aku untuk Hercules, Nick lagi sebut. So aku kena cakap dapat ke Taika Al-Badut, dia bagi badut lah jadinya. So padan lah muka kita orang. Okay. Mula-mula thank you to Steven Yeun. Sebab dalam dunia semua orang berdegil nak jadi woke at least dia tak out of touch tau. Macam Duan cakap lah, aku rasa dia tengok komen-komen ni, dia macam aku rasa tak dia pun betul juga dia cakap kan, kenapa aku nak ni buat sakit hati orang. Aku dengan Invisible pun semua orang dah happy, dah suka. Aku punya role Walking Dead pun orang dah suka. So atas nama aku tak pernah ada macam a bad thing orang cakap. So kenapa aku nak menyakitkan hati this whole fanbase pasal buat role yang tak pasal-pasal ni kan. So memang thank you to Steven Yeun lah, sebab dia memang, this just proves even more that he's a chat lah sebenarnya. Dia tak nak menimbulkan apa-apa kontroversi yang bodoh lah. But having said that, nama-nama yang Nick cakap tadi, macam Alan Ritchson, Henry Cavill, and even Anthony Starr pun, these guys they have that macam godly look lah orang kata. Sebab yalah the Sentry kan, kau tengok lah dia punya a big part of his visual characteristics is dia punya imposing punya figure tu kan. Tapi aku still kena cakap, so aku pernah bagi tahu ni dulu, that the Sentry is a very complicated character. What I mean by that is that kau kena cast orang who's not just your average tough guy, average big guy. Kau kena cast orang yang boleh act. Okay, it's not like I'm saying Alan Ritchson tak boleh act. Tapi the few we've seen of him, dia spesial tu lah, dia jadi big tough guy kan, which is not his fault. Macam he excels at that gila babi kan. Power to you, go ahead, keep doing that thing. Henry Cavill pun, if Witcher is to be believed, kau nampak dia tak dapat nak carry sangat a wide variety of range. Padahal Geralt tu in the game lah at least, so even in the novels kau macam go through whirlwind of emotions tau. Pasal Siri, pasal Mak, pasal Yen ke, pasal Tris ke, and then kawan dia mati lah, dan tu nak deal dengan this crazy monsters lah apa semua. So macam dia a very nuanced character, walaupun dia punya action tu sangat tak nuanced. So although Henry Cavill visually memang carry Geralt tu bagus, tapi nampak lah that emotional range is not his strong suit, which is fine juga sebab he is an action star first and foremost kan. Yang Anthony Starr pun aku, ni dia terbalik sikit sahaja. This guy can act. He can carry bagi any role that's required of him. Aku rasa kalau dia buat komedi pun boleh, aku tak terkejut. Tapi masalah dia pula, bagi aku, he is too iconic sekarang lah. And dia bukan macam Henry Cavill as in iconic in the dead DCU punya universe. He is iconic and dia tengah hot sekarang. So bila kau tengok dia tiba-tiba macam jadi the Sentry, dia akan nampak macam Anthony Starr is cosplaying as the Sentry. Aku tak dapat nak lari
image aku dari tu Anthony Starr, daripada tu Homelander tau. Kau just akan nampak ni Homelander hari ni suit dia kuning. Itu je. So this is why aku macam kurang sikit Anthony Starr, walaupun dia pelakon yang sangat terbaik. Kurang sikit Henry Cavill because again the Sentry needs emotional range, and aku not convinced that Alan Ritchson tu still too early for him to really prove to me lah, at least yang he has that range juga sama macam Henry Cavill lah. You need to understand the character. Betul, dia ada power of what, million exploding suns dalam badan dia. But he's a big man child. Dia sangat insecure. Dia sangat takut dengan power dia sendiri, dengan which manifest into the void lah. Dia sangat insecure. Lepas tu dia pun to a certain extent childish, emotionally unstable, emotional. Tapi benda tu yang membuatkan dia macam he's an unreliable hero and a scary villain. Sebab kau bayang macam ada orang ni, macam maybe kau ada kawan-kawan kau yang dia selalu mood swing lah, macam mereng sikit pun semua kan. Tapi imagine kawan kau tu, kalau dia tampar Everest dia terpelanting masuk matahari. So, itu yang scary Sentry tu. So, dia kena jadi someone who's such a good actor. Kau tak tahu macam kau nak kesian dia ke, kau nak guide, kau ada peluang bunuh dia ni cepat kan. Kau macam, you know, that whole ambiguity pasal dia punya psyche, kau pun tak tahu nak rasa apa pasal dia. That is what makes the character Sentry tu. So kenapa aku cakap semua ni is because aku sebenarnya memang ada calon aku sendirilah. Personally for me, someone yang ada the physique untuk better carry watak the Sentry ni, Sado lah. Lepas tu dia pun memang rambut memang dah blonde, lepas tu memang dah ada lock. And he's such a phenomenal actor tau. Aku tahu dia boleh carry that very nuanced man-child, tiba psychotic villain, tiba sympathetic dude. I feel that Jeremy Allen White could do it. Kalau kau tanya aku personally. Jeremy Allen White. Dia boleh jadi unhinged, dia boleh jadi so sweet, dia jadi charismatic, dia boleh jadi so pathetic. Kesian aku tengok baru ni. Tapi bila kau tengok dia pula, macam kalau kau tengok snippets from that wrestling punya movie tak keluar Malaysia lagi, di Iron Claw tu, kau tengok badan dia macam tu. So aku rasa, kalau Jeremy Allen White lah kan, macam of course this fantasy casting lah, tapi ni pendapat aku lah, that someone yang sado pun sado, tapi dia boleh berlakon, sangat boleh berlakon. You need these two to pull off a comic accurate and believable punya Sentry lah. Tapi aku just nak tambah satu benda untuk korang fikir lah. Having said that, aku rasa Steven Yeun punya dia tarik diri daripada this role pun agak timely tau sebenarnya. Sebab aku rasa plan original Marvel is okay untuk ada di Sentry, itu kita nak raise band because you know it's 2024 whatever kan, nak buat benda woke ni. But kalau aku sajalah nak seronok speculate kan, kalau kau tengok the new Sentry punya komik yang tengah keluar sekarang, dia continue daripada the fact yang Sentry dalam comics memang truly dah mampus. Dia in fact dah was escorted by the Valkyries untuk pergi ke Valhalla pun. He's done, he's dead. Tapi somehow ada weird incidents dekat bumi where ada random normal guys, bukan mutant, bukan inhuman, bukan apa, one day just wakes up with such a base of Sentry punya powers tau. So keliling dunia duk jadi orang duk awaken with Sentry punya powers. This is a comic sekarang. So aku tak tahu, maybe the guys behind Thunderbolts, daripada kau the whole team nak wipe, nak stomp with one, you know, godly being ni kan. So macam not much of a fight. Boleh jadi aku nampak the dynamic so that more people, more characters will have thing to do. Entah-entah dia tak jadi Steven Yeun ni sebab dia nak cast maybe multiple other lesser known actors ke apa ke untuk adapt the concept of Sentry is in multiple people. So boleh jadi this is what they're going with. Ni saja memang teori saja, speculate lah kan. But timing dia tu, Steven Yeun ni keluar and memang komik sekarang ni tengah jalan.
there's a possibility yang mereka nak buat multiple centuries sebenarnya by using macam new actors. So at least yang ni, kalau kau nak buat diverse ke, nak buat benda ke, go lah, buat lah black lah, perempuan lah, buat the dua Asians lah, tak kisah. Sebab dalam komik tu dia macam tu, power dia dapat ke random normal people. So maybe the Thunderbolts assignment is untuk lock down this power leak yang tak tahu jadi pasal apa from the century ni kan. So maybe they could go down that direction. Sebab tu dia tak nak one macam top tier punya male actor jadi the face of the century. Sebab ada banyak century. So maybe, I don't know. But kalau they are really truly going with just a one century, and then memang for whatever reason tiba-tiba pull out or memang negotiation broke down ke tak tahu siapa. Kalau kau tanya calon number one aku, memang Jeremy Allen White lah. He would have been perfect for the role. Aku tak rasa he'll be in the conversation. Tapi kau dapat dia memang power lah. But as of now, we macam Duan cakap lah, kita boleh happy in the fact yang someone yang completely tak comic accurate, dia takkan terlibat dah with the century-nya casting. So kita tengok lah. Duan, mana tahu lepas ni dia cast a black guy pula ke apa ke. Aku suka teori kau tu, tapi I think for the first entry dalam MCU, they should start with the original. They should start with Bob Reynolds, a white guy that has, you know, dia kena balance Sentry and the Void dalam diri dia. So, Jeremy Allen White. Tu yang tak keruan tu. And yes, Jeremy Allen White, nice casting. Can't wait for that. Alright guys, so dengan itu berakhirlah 3 berita terhangat daripada Hollywood hari ini. Sekarang kita bakal membincangkan soalan-soalan terpilih daripada korang. So aku akan bacakan ada 9 soalan. Pertama, aku rasa ni soalan yang ramai orang tanya. Adakah BuzzPop akan buat sesi bedah What If dan Echo nanti? Hopefully kalau kita ada cukup panelis dan kalau kita ada cukup masa, kita akan bedah What If Season 2 sometime this month, dan juga Echo yang semua akan turun on the same day sometime this week. So tengok macam mana lah. All about availability of panelists dan juga waktu. Kita tengok macam mana, insyaAllah. Seterusnya Ahmad Muaz bertanya, soalan out of topic, Star Trek Strange New Worlds recommended tak untuk tengok? Yes, pada aku it is the only Star Trek show yang kau patut tonton sekarang, because Star Trek Discovery dah penuh dengan agenda LGBTQIA dan Star Trek Picard tu macam mati-mati lah pakcik, tak payahlah. Star Trek season 1 was so bad, aku tak tonton. Orang kata season 3 lagi best, dia telah menyebabkan season 1 tu macam worth it untuk kau tank through. But Strange New Worlds is the only Star Trek yang aku showkan korang tonton kalau korang curious about Star Trek. So definitely check it out. Seterusnya Ahmad Haziq bertanya, Jonathan Majors ni memang dekat dalam jail ke sekarang? Tidak, seingat aku dia sekarang tengah cuba retrial. So dia tidak di dalam jail sekarang, dia dah free. So hopefully dia dapat retrial and akan dapat result yang lain. Kemudian Hyrule89 berkata, daripada buat live dekat IG, lagi baik buat kat TikTok. Kalau boleh aku nak buat dekat TikTok sekali bro, tapi aku menunggu StreamYard, aku punya live stream punya coordinator ni, di mana aku control everything, akan ada jalan untuk ke TikTok. Dia orang baru je dapat IG live dalam 2-3 minggu ni. So kita aku dah tunggu bertahun-tahun nak buat IG live, akhirnya baru dapat. So TikTok ni aku tak tahu, maybe aku tunggu lagi setahun, maybe tunggu lagi 2 tahun, aku tak tahu. But it's also atas ByteDance. Kau kena bagi API kau allow for third party to access. Kalau tidak, tak boleh lah kita nak buat guna StreamYard untuk live dekat YouTube, Facebook, IG dan TikTok at the same time. Itulah. Seterusnya Nadzru bertanya, ada info tak siri Star Wars apa yang akan keluar untuk tahun 2024? So kita hanya ada 3 siri. Pertama adalah 4 actually. Kita ada Andor Season 2, dan kita ada The Acolyte, which is during the High Republic, iaitu 100 atau 300 tahun sebelum Star Wars Episode 4. Kemudian kita ada The Bad Batch Season 3, dan kita ada Skeleton Crew, which is cerita Star Wars tentang budak-budak. Something new, something yang kita tak nampak lagi.
Yes. Pasal apa budak-budak yang kena bunuh dengan ni ke? Tak, bukan season Jedi pun. Bukan Jedi pun. Aku Oh, rasa diorang macam pirate ship ke. Pirate ship budak-budak something like that. I don't know. Dalam empat-empat ni ada lightsaber dalam empat-empat show ni. The Acolyte ada. The Acolyte adalah Acolyte zaman kegemilangan Jedi, the golden age of Jedi. 300 years ataupun 100 years before Star Wars episode 1. Something like that. Yeah. Betul lah. Tapi yang ni projek Kennedy, so aku tak berminat sangat. Dah lah, kau punya showrunner ialah seorang penulis dan pengarah woke. Macam ni projek standby. Lepas ni kita cerita. Banyak lagi. Alright, seterusnya Nasi Goreng bertanya, bilakah BuzzPop nak bedah Rebel Moon? Bosan tak ada orang bash Rebel Moon. Aku tak habis tengok bro. Aku tengok sampai dia lawan Spider Lady tu. Lepas aku tak boleh lah. Dia macam okay, lepas ni kita pergi planet ni. Aku macam, lepas ni kau pergi lagi berapa planet? Kau pergi lagi 3 planet? Tak cukup 7 orang. Aku tak boleh terima tu. Dia kalau nak buat world building dia dah buat macam Star Wars world building, ada plan ni. So orang kan Endor ke apa ke macam tu lah. Tapi dia macam syabut kawan teruk lah. Aku tak tengok pun. Kau daripada kau cerita pun kau dah tahu ada cara dia. Dia kalau kau nak on bash Rebel Moon ni, kalau melibatkan aku, takut dia jadi 4 jam cakap. Gila. Itulah. But based on just the Netflix cut, aku rasa tak berminat untuk Snyder Cut. Walaupun Snyder cakap, yang versi Child of Fire Snyder Cut ni lagi panjang, lagi best, semua backstory ada. I don't know. Kepala takut dia. It just feels macam PowerPoint slide tau. Dia bukan story. So maybe sometime in January kita tengok macam mana. Alright, last 3 questions. Wan Faris bertanya, soalan untuk panelis, adakah Kevin Feige perlu berundur sebab bisa dah habis dan tunduk pada agenda-agenda ataupun terus kekal? Well, the fact that MCU Phase 4 dan Phase 5 ke laut adalah kerana dia let his hand off the steering wheel. Pasal dia diberi middle management, tiba-tiba dia kena manage Marvel Komik, dia kena manage Marvel TV. So sebelum ni, kau fokus 3 filem atau 4 filem ke setahun, tiba-tiba kau kena fokus ambil lagi 8 TV series. Tiba-tiba kau kena belajar tentang publishing. Sebab itulah Phase 4 dan Phase 5 cloud. So I think he should stay around and he should have his hand back on the steering wheel, which aku rasa kita nampak tahun ni. Pasal semua filem-filem 2024 telah ditolak ke 2025 kecuali Deadpool 3 pasal Feige is back on the steering wheel. So continue on Feige. Hopefully facing. Aku mengharapkan Deadpool ni berjaya sebab dia the only film Marvel untuk tahun ni. Macam go back to the good old days kan. Setahun 1-2 filem macam tu lah kan. So hopefully macam all out lah, fokus apa semua. Hopefully the best lah. We hope for the best. Tapi tu hari saya. Tapi Duan kan jadi tanda. Duan tapi yang harapan kau tu memang betul lah. Tapi kau bayangkan kalau Deadpool 3 ada Wolverine pun tak best. Itu memang batu nisan dia lah. Memang habis lah. Tuan susah nak cakap lah. We wish all the best kepada Deadpool 3 and come on Ryan Reynolds make Phase 6 work please. Kita orang bagi kau setahun, please make MCU Phase 6 work. Tentulah. Alright, soalan terakhir untuk malam ni adalah, adakah Kevin Feige akan membawa karakter-karakter sedikit daripada What If Season 2 ke live action seperti Kahori ataupun Captain Carter ataupun I don't know, I think kita dah ada Super Gaya pun dah cukup OP. Tiba-tiba kau nak tambah Kahori, kau nak tambah Captain Carter, pegang semua weapon. Habis abang-abang yang lain semua tak nak buat apa-apa ke? Takkan kakak-kakak je akan tendang Kang dan Secret War semua. So macam mana tu? Aku tak tahu. I think terlalu OP. Apa pendapat kau, Munif? Dia kalau kau tanya pendapat aku tak nak siapa-siapa pun daripada What If tu datang ke live action. Sebab especially after season 2. Dia masa aku season 1 dulu, aku actually quite excited. Best tu. Kalau Strange Supreme pun datang join sekali lawan.
And back then pun macam kita pun okay je season 1 dengan Captain Carter, tak ada hal pun, okay style juga, she's part of the team lah benda semua kan. Lepas tu bila agenda ni dah terlalu menyinap masuk dalam even What If season 2 pun, and this bukan pasal agenda saja lah, macam What If season 2 bagi aku ni tak tahulah ni okay ni just aku punya personal punya rating lah kata. What If season 2 is really bad, especially pasal finale tu. So dia bukan saja pasal agenda and dia macam empowerment this watak yang completely tak pernah ada dalam komik. Tiba-tiba kalau season 1 kau ada whole team lawan with one threat, sekarang ni kau just ada 2 lady boss saja. And not only that, belasah semua benda yang sampai macam ada stake lagi ke tak dalam multiverse ni. Kalau semua orang jadi badut, jadi bodoh macam tu. So sekarang ni Infinity Stone doesn't matter, Tesseract doesn't matter, kau ni macam Asgardian ke doesn't matter, Cosmic Beings ke doesn't Thanos. matter, Magic doesn't matter, Thanos doesn't matter, Wanda doesn't matter. Asalkan kau ada ni, kau boleh musnahkan semua benda, jangan risau. So phase 1, 2, 3 yang kau suka sangat tu, yang best sangat tu sebenarnya hero-hero yang kau sayang, yang korban, yang struggle semua tu bodoh. Padahal akak-akak ni settle macam ni je, apa problem dia? So my problem with What If is that dah lah macam kau dah sampahkan so many characters, kau sampahkan the stakes, kau sampahkan the power tier, kau sampahkan the power level, kau sampahkan the multiverse. So memang aku daripada season 1 aku nak sangat connect dengan MCU. Datang season 2, please benda ni bukan canon to the MCU. Sebab kau bayangkan dalam MCU dah ada Cik Gayah bodoh tu. Lepas tu datang pula dengan Captain Infinity kata, datanglah Kahori. Yang Kahori ni lagi bengap. Kahori ni powered by satu je stone tau. The Tesseract tau. Dia essentially powered by just the Space Stone. Lepas tu dia pergi lauk orang yang ada full Infinity Stone semua kan. So macam, what's going on? Kalau kau rasa Rey Skywalker tu teruk, kau tunggu Kahori ni masuk dalam MCU. So please, Tapi kau lupa ni. Ada seorang lagi yang power by Tesseract, Captain Marvel. Alamak. Engine tu. Aduh, mau. Kau satu cakap, you don't even respect the power level yang kau set tau. You don't respect the power tier, and with that you don't respect the stakes yang kau sendiri set up. Macam aku tak faham apa dia fetish apa What If ni sampai cik nak membadutkan Thanos. So why would you do that? Why would you perbodohkan your phase 1, 2, 3 yang memang dah suka? So dah lah kau buat movie baru semua sampah. Lepas tu kau sampahkan benda yang memang dah best tau. And benda-benda ni aku nak tengok masuk dalam live action. No, stay in your lane. Korang What If season 1 lu tak canon kan? Kekal tak canon. Aku tak nak Kahori, aku tak nak kau punya White Guild punya karakter semua duk masuk lah into MCU ni. Dah lah memang dah barai sekarang. Kau tambah lagi otak-otak bodoh ni, dia lagi teruk tau. Dah lah gayah memang dah ada dalam MCU. Yang tu nak buat apa tak tahu. So tak payahlah meluat. Macam itulah. Semoga terjawab persoalan kau. Anyway, sebagai penutup, terima kasih kepada Ahmad Faiz untuk super chat RM6 anda melalui YouTube. So korang boleh support kita orang melalui belanja tertarik melalui super chat ataupun super sticker. I think that's it untuk malam ini. Welcome back selepas cuti selama 2 minggu. Thank you for the support guys. Hopefully kita akan ada lagi sesi-sesi live di IG, Facebook dan YouTube. Setiap minggu kita akan cuba buat 2 kali seminggu, but for now setiap hari Isnin. We're trying to figure out the second one sama ada hari Selasa atau hari Rabu, depending on kalau ada clash dengan Gala Premier ataupun tidak. Besides that, aku rasa minggu ni aku, Iki, Hadi dan Sai akan pergi tonton filem The Beekeeper, filem terbaru David Ayer dan Jason Statham hari Rabu ni. So nantikan review kami pada hari Khamis nanti. Itu sahaja untuk malam ini guys. Terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom untuk negara. Bye guys. Bye guys.